Mas. Saya kelambat. Ini okay, so today class, I going to teach you in our cultural study class how to becoming this what I call it a Malay. Okay, so susah nak ingat skrip ni. Mampus lah, cakap bahasa Melayu je lah. Apa cakap bahasa kapi ni. Okay kelas, hari ni kita nak belajar macam mana nak jadi seorang Melayu. So tolong pay attention ya, sebab banyak cover ni ya. First of all, kita orang Melayu dan ini negara kita. So, kita kenalah cakap bahasa Melayu. Faham? Isn't English like really important though? Amboi, awal-awal dah menyampuk cikgu dah. Hoi. Mak pak tak ajak ke respect cikgu? Ha? Bukan aku cakap, aku cakap bahasa Melayu je. Aduh. Tak cikgu, bukan tak rumah cikgu, cuma tanya soalan je. Dah, cukup jangan aku. Anda dengar cakap aku. Okey, kita kenal cikgu. Dengar. Alright, topik kedua. Jom. Salah. Ha, okey. Hantar tak joke tu apa? Yang app main lagu tu kan? Ha? Tu joke lah bodoh. Oh. sorry. Okey. Kita sebagai orang Melayu kenalah tolong semua orang tanpa mengira kaum, bangsa dan agama. Agar kita semua sebagai satu masyarakat boleh berjaya dalam hidup. Faham tak? Okay, tu contoh jokes lah kan. Sebab mana orang main macam tu kan? Moving on! Etik layan orang di tempat kerja. Bila kita kerja, kita kena kerah orang bawahan. Terutamanya intern. Bagi kerja banyak-banyak. Tapi macam tak proper lah cikgu. Nanti mesti orang penat kan? Tak. Ini namanya bagi experience. Nama position je intern. Tapi layan macam real staff. So kira gaji pun macam real staff lah kan? Mana buat lawak kan? Tak. Gaji je macam intern. Habis tu macam mana dia nak hidup kalau gaji sikit sangat? Penat lah dia hidup. Nampak intern kan? Kau kat situ untuk belajar. Tapi kena layan macam yourself. Kau siap jawab dengan aku lah. Sekarang siapa cikgu? Kau cikgu. Kita tak habis lagi cakap pasal ethics ni. Kalau kita ada masalah atau salah faham dengan orang, tak perlu cakap depan-depan. Bagi tahu je senyap-senyap kawan-kawan kau. Tu kan kira membawa. Wah, dia cepat kau belajar. Ada tahu term sebelum aku sebut. Bagus. Okay, tapi itu bukan boleh toxic je. Let dia. Lebih senang cerita ke orang lain daripada confront lah. Cikgu, ini bukan macam... Tulis sekarang! Okay. Moving on. Kita orang Melayu minum arak tak apa. Main perempuan pun tak apa. Tapi jangan pernah mendekati babi. Astaghfirullahaladzim. Cikgu, bukan semua benda tu haram ke cikgu? Dua benda pertama tu memanglah haram. Tapi kita tutup mata je lah. Tak serius macam makan babi. Next lesson. Cara berjaya dalam hidup. Ada beberapa benda yang kita perlu buat. Antara ni.
Dengar tak tu? Ah, ya, ya. Orang dalam. Tapi itu sekadar berjalan dalam hidup lah. Kalau nak kaya tak dewa ni lain tau. Abaikan semua step-step tadi. Kecuali step keempat tu, tu penting tau. Tu wajib untuk apa-apa situation sekalipun. Kau masuk je politik and makan rasuah. Hai, cikgu jangan macam-macam. Cikgu buat macam tu nanti masuk penjara je cikgu. Eh, tak. Tu kat overseas je. Kat Malaysia, kita ada life hack. Kalau kena tangkap, kau pakai songkok pergi naik turun Mekah. Confirm orang maafkan. Confirm. Next lesson. Eh, hey, kejap cikgu. Saya rasa macam dah lama sangat ni. Saya nak pergi toilet sekejap boleh tak? Okay. Pergi lah. Okay. Terima kasih cikgu. Oi! Tengok apa ni? Apa? Kau isap apa ni? Ini sampah. Kenapa ni? Apa? Apa cikgu? Ini baru betul lah. Ambil lah. Tak betul?